Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah amma Sedang penonton yang dirahmati Allah Alhamdulillah pada hari ini kita merasa bertuah dan kita merasa sekonok kerana kita telah dapat berpuasa sejumlah hari kebetulan hari ini dalam kalender Islam adalah 17 Ramadhan 17 Ramadhan ini dalam kalender Islam Secara umumnya diketahui dua peristiwa besar Dan kalau kita buka uh, sejarah lagi Boleh jadi ada lagi beberapa peristiwa Tetapi dua peristiwa ini sebagai mukaddimah tamadun manusia Dan mukaddimah tamadun kebenaran Yang membawa kepada kemenangan Itulah yang saya sebut Tamadun manusia satu tamadun yang kedua mukadimah kebenaran yang membawa kepada kemenangan inilah uniknya 17 Ramadan iaitu yang pertama berlaku di kota suci Mekah peristiwa nuzulul Quran mengikut catatan sejarah sebahagian ahli sejarah menyatakan turunnya Quran pada peringkat permulaan di Gua Hira pada 17 Ramadhan. Catatan, catatan yang kedua berlaku selepas hijrah iaitu di Badar Al-Kubra, satu tempat yang lebih kurang 150 km daripada kota Madinah di mana di situ berlaku satu peristiwa besar namanya Perang Badar antara tentera Islam dengan tentera musyriki Mekah InsyaAllah tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Untuk itu hari ini kita nak bincang berkenaan dengan Perang Badar Al-Kubra dahulu Perang Badar ini diambil sempena nama tempat yang dipanggil sebagai Badar Dan perang ini bermula pada bulan Ramadan tahun 2 Hijrah Kisah ceritanya ialah Kisahnya bukan Nabi nak pergi perang tapi Nabi nak kepung kapilah Abu Sufyan Yang jumlah mereka lebih kurang dalam 40 orang Dengan membawa lebih kurang 50 ribu dinar Nilai yang harta Yang cukup banyak daripada pedagang-pedagang Quraish Yang sudah berdagang ke kota Syam Melalui jalan berhampiran dengan kota Madinah Jadi Nabi dan Rasulullah SAW dan sahabat-sahabatnya telah keluar bersama 300 orang ada kata 313 orang ada juga pendapat menyatakan 314 orang dan ada satu pendapat menyatakan 317 orang uh, lebih kurang anggarannya adalah uh, dikatakan bahawa 82 ataupun 83 ataupun 86 orang daripada 300 lebih tu tentera muhajirin orang muhajirin 61 orang Aus dan 170 orang kaum al khazrat Aus dan Khazrat inilah yang membentuk kaum Ansar penduduk yang berada di kota Madinah masa itu maka masa Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam keluar itu mereka hanya membawa dua ekor kuda sahaja maknanya bukan niat nak pergi perang tapi sekadar nak kepung nak rapah balik eh uh, daripada orang Quraish kerana masa sahabat-sahabat keluar dulu orang, -orang Quraish ni rapah banyak harta orang Islam. Ada yang terpaksa keluar seperti Suhaib Ar-Rumi, uh, Sa'lais Pinggang. Begitu juga beberapa tokoh-tokoh yang lain yang rumah apa semua dia ambil alih oleh orang-orang kafir Quraisy Mekah masa itu. Jadi dua ekor kuda tu milik Az-Zubay ibn Al-Awwam dan juga Al-Miqda. Dan ada 70 ekor unta uh, dan setiap seekor itu pakar naiklah uh, dua orang atau tiga orang uh, secara bergilir-gilir. Dan Rasulullah SAW sendiri pun bergilir-gilir dengan Abu Ali bin Abi Talib dan juga Marsad ibn Abi Marsad Al-Ghanawi. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ni apabila dia buat sesuatu satu keluar, keluar biasaan dia akan letak strategi yang baik. Antaranya dia lantik Ibnu Umi Maktum sebagai pemangku baginda duduk di kota Madinah. Abdullah Ibnu Umi Maktum sahabat yang buta yang tak nampak menjadi imam solat sepanjang peninggalan Nabi di daripada di Mekah di Madinah itu dia akan uh, menjadi imam. Semasa tiba di Rawha Rasulullah SAW mengarahkan Abu Lubabah bin Al-Munzi pulang untuk memangku urusan di Madinah. Nabi latih seorang lagi Abu Lubabah. Uh, bendera kepimpinan tentera Islam ni pula Nabi bagi kepada macam mana gerakan tu. Uh, muhajirin benderanya dipimpin atau diserahkan kepada Ali bin Abi Talib uh, orang ansar benderanya kepada Sa'ad bin Mu'ad sebagai ketua dia dan kepimpinan pasukan kanan pula diserahkan kepada Zubi bin Al-Awwam kepimpinan pasukan kiri diserahkan kepada Al-Muqadda' bin Amr uh, inilah tentu-tentu Islam dan barisan belakang diserahkan kepada Al-Qis bin Abi Sa'ad ah dan kepimpinan umum Rasulullah SAW sendiri ha, itu cara maknanya setiap seorang ada masuliah ada tanggungjawabnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bukan kerana untuk berperang tapi keluar daripada Madinah macam kami katakan tujuannya nak dapatkan <coughs> barangan daripada uh, Abu Sufyan yang kafilah yang bawa banyak barang itu sehinggalah mereka sampai kepada Rahkan iaitu antara Naziah dan As-Safra kemudian Rasulullah SAW meneruskan perjalanan di atas lurah dan turun sampai kepada As-Safra daripada situ Nabi Atta dua orang wakil seorang bernama Bayas Ibn Umar Al-Juhani dan seorang lagi bernama Adi Ibn Abi Zabak Al-Juhani pergi kat badar masa tu tak sampai lagi badar dia pergi nak intik maklumat ni ni dalam keadaan seperti itu kafilah Abu Sufyan Quraish ni kafilah Abu Sufyan ini dia ni seorang yang sentiasa berhati-hati ni orang yang hazar orang yang kata orang mempunyai kemahiran yang tinggi jadi cara dia dia akan berjalan kafilah tu dia akan hantar wakil dua orang ataupun seorang dua orang depan tu untuk inti apa yang akan berlaku takut-takut adalah uh, Rasulullah SAW bersama tenteranya cuba nak kepung dia apa-apa sehingga akhir sekali rekas ceritanya dia dapat berita bahawa ada dua orang asing datang satu tempat dan dia tengok di tempat itu yang mana mereka sedang beri minum air kepada unta atau kuda mereka lalu dia tengok kesang daripada buah kerma buah kerma ni dia ada butir butir buah kerma tu bila dia tengok Abu Sufyan kata Wallahi ini adalah buah kerma daripada Yasrib yang ni daripada Madinah artinya Muhammad dekat sini terus dia larikan tentera dia ke pasukan dia kafilah dia ke arah jalan laut maknanya menjarakkan jauh lagi daripada kota daripada kota Madinah dan daripada Rasulullah Sallam. Saat yang sama untuk dia lebih meyakini lagi dia telah mengupah seorang bernama Damdan ibn Amr al Ghifari bawa kuda dengan laju pergi ke Mekah untuk minta bantuan supaya orang Mekah boleh backup, boleh bantu mereka dan barang mereka ni selamat dan dom ini pula dia pandai bila dia nak sampai dia carikan baju dia dia lukakan kuda dia sikit ini lalu dia sebut an-najdatan najdata anna mana kena batu kena bantu bantuan cemas dan seumpamanya menyebabkan dengan peristiwa tersebut dikhabarkan menjadi gegak gempita orang Mekah maka orang Mekah pun masing-masing bercakap -masing macam-macam dan mereka bimbang ini senasib dengan Ibnu Al-Hadrami yang telah uh, dikalahkan jadi dia tak nak peristiwa yang kedua berlaku masing-masing pun pakar kupu setiap keluarga lelaki daripada kabilah-kabilah akan keluar yang tak keluar seorang je Abu Lahab itu pun kerana dia pun tua sangat dah dan mungkin tak mampu tak berapa tenaga tak berapa kuat tapi dia wakil bagi pihak dia saham untuk perang tu dia wakil seorang lelaki bagi perang bagi pihak dia jadi mereka pun keluar yang tak keluar aa, aa, Bani Adi sahaja yang tak ada wakil Bani Adi ni tuan-tuan tahulah kadang-kadang dengan keadaan masing-masing tu ada terikat Bani Adi ni salah seorangnya ialah Umar Ibn Al-Khattab lah Allah. Islam dah kadang-kadang keadaan macam itu menyebabkan mereka ni pun bergerak dan bergerak ni ramai bukan sikit asalnya ialah 1300 orang mereka pergi keluar ni dan mereka keluar tu tak macam Nabi keluar nak kepung jadi jumlahnya tak ramai 300 orang lebih macam saya sebut tadi lah tetapi apa yang dikeluarkan oleh orang-orang kafir kurih ni ramai sampai mereka telah ada 100 ekor kuda. Orang Islam ada 2 ekor saja. Dan mereka ada 600 orang pejuang pakai baju besi. Bayangkan mereka bawa unta yang banyak tak terkira banyaknya. Baik. Kemudian bila mana mereka datang, mereka datang dalam keadaan yang sombong dan angkuh. Dalam keadaan itulah Allah Subhanahu Wa Ta'ala menyebut dalam Quran supaya jangan perangai macam mereka ni diwujudkan dalam tentera Islam. Wala takunu kallazina kharajuu min diarihim bataraw wariaa an-nas wa yasudduna an sabilillah wallahu bima ya'maluna ya muheed. Jangan sekali-kali kamu menjadi seperti orang yang keluar kampung halamannya dengan penuh rasa angkuh, sombong, ria dalam keadaan macam itu nak nunjuk-nunjuk pada manusia menghalang manusia daripada jalan Allah sedangkan Allah itu mengetahui segala-galanya makanya bila dia bergerak dengan keyakinan yang teguh dia berjalan, dia menuju ini dia sampailah kepada utara badar sehingga melalui satu lembah namanya Osfan kemudian lembah Qadid dan Jufah Jufah semua ini kalau kita pergi Uh, Mekah. Daripada Mekah kita nak pergi ke Madinah tu sekarang ni dia ada tulis Qadid, dia ada tulis Cufah dia ada tulis Usfan. Boleh tengok, jauh lah juga bukan dekat lah. Mungkin dekat-dekat 100 km dah daripada Mekah lebih kurang lah. Kafilah yang terlepas dalam keadaan seperti itu dikatakan bahawa Abu Sufyan ni dia cerdik, dia rancang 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 dia pergi ni ni akhirnya dia pun selamat. Bila dia selamat dia rasa dia terlepas dah dia hantar satu lagi wakil untuk nak bagi tahu tak ayah girah selesa dah masalah tetapi masalahnya tentera kafir kuris yang dipimpin oleh Abu Jahal tak mau beralah... dia kata wallahi lam narja hatta nasila ila badrin fanuki fanuki fiha salasa fanan har al juzur fayughannina al mughannun fayasma al arab fayahabunana lebih kurang ucapan begitulah demi Allah kami tak akan pulang kami tak akan pulang sehingga kami sampai di kota badar di situ kami duduk 3 hari kami semelih uta kami buat konsert zaman dulu pun ada dah semangat macam tu ramai penyanyi-penyanyi orang Arab tengok gah kami dia rasa takut dia dengar dia takut dan dia bimbang pada kami jadi kami dapat kau dalam keadaan seperti itu uh, dikatakan ada seorang daripada kepala daripada Bani Zuhrah namanya Al-Akhnas bin Syariq dia mencadangkan supaya kita patah baliklah tapi orang lain tak setuju semua orang lain tak setuju akhirnya Al-Akhnas kata tak apa kalau begitu biar kami lah balik dia balik dengan bawa lebih kurang dalam 300 orang lelaki Ha, jadi tinggal daripada 1300 tinggallah 1000. Ya ini keadaannya. Adapun Bani Hashim ni uh, dia tak boleh nak keluar sebab Abu Jahal tekang dia. Ha, kita tak boleh pisah melainkan kita kena pulang bersama-sama. Jadi tu keadaannya. Ada juga yang tak nak tapi Abu Jahal banyak guna kuasa wetu dia dan pengaruh yang cuba di, disampaikan oleh Hakim bin Hizam sebagai contoh ditolak mentah-mentah walaupun cuba dipujuk mutbah dan seumpamanya tapi akhirnya tak jadi dalam keadaan macam itu tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bila dapat berita seperti itu menjadi uh, cukup bimbang dan mencabar ha, di sini kita tengok tuan-tuan Allah tak datangkan kemenangan Islam tu seperti pemaidani merah Allah tak datang dengan mudah-mudah begitu walaupun Nabi maksum yang ada tentera yang ada ni-ni terpaksa dalam keadaan macam itu apa yang Rasulullah SAW buat ha, ini perkara pertama yang kita mesti kena letakkan dalam kehidupan kita iaitu meeting dalam bahasa lama syura wa amruhum syura bainahum wa syawirhum fil amra meeting syura Nabi pun buatlah meeting Nabi panggil semua sahabat-sahabat ni tiga orang lebih ni tolong beri pandangan asyiru alayya ayuhannas Abu Bakar pun cakap okay, okay, okay. Nabi kata ya hey, eh, ini orang-orang yang setia Nabi masih lagi kata asyiru alayya saya Sayyidina Umar pun bangun Sayyidina Umar pun cakap dengan cakap yang sama juga maka Nabi tetap juga menyatakan asyiru ayyuhannas alayya ayyuhannas masa itulah Al-Miqdaq bangun Al-Miqdaq dia beri ucapan yang cukup luar biasa dia kata Ya Rasulullah inna la nakulu laka kama qalat banu israeli Musa izhab anta warabbuka faqatilah Inna ha huna qaidun Walakin nakulu laka Izhab anta warabbuka faqatila Inna ma'akuma muqatilun Ya Rasulullah Kami tak akan kata kamu Sebagaimana katanya Bani Israel kepada Nabi Musa Pergilah kamu dengan Tuhan kamu perang Kami nak duduk sini Tapi kami akan katakan kepada kamu Pergilah kamu dengan Tuhan kamu berperang Kami bersama kamu akan menyertai berperang bersama kamu Tapi Rasulullah SAW bila perang ni dia tak boleh sepihak dua pihak Kita pun tahu ada kabilah Aus, ada kabilah Khazra yang mewakili Ansar Nabi masih lagi kata Ashiru alaiya ayuhannas Akhirnya orang Ansar pun faham Maka kata di kalangan uh, Muhajir Ansar iaitu Mu'az, dia kata kami ni akan patuh pada kamu kami tak akan lari dan seumpamanya begitu juga Sa'ad bin Mu'az pun bangkit dan kata dengan kata yang memberikan kesetiaan tak berbelah bagi kepada Rasulullah s.a.w. menyebabkan Rasulullah s.a.w. telah mendapat keyakinan daripada semua pihak ini penting surah ni Syura kita akan menemukan satu kekuatan Syura kita akan menemukan satu kesepakatan Syura kita akan menemukan satu natijah yang cukup indah Yang cukup ranum Yang cukup masak Akhirnya tentera Islam meneruskan perjalanan Daripada Dhafiran Dia terus merentasi denai-denai Sampai kepada Al-Asafir Daripada situ Rasulullah SAW turun ke tempat yang dikenali sebagai Adiyah dan akhirnya Rasulullah SAW tinggalkan Hinan di sebelah kanannya dan Nabi SAW terus menuju berhampiran dengan Badar bila sampai di situ Nabi SAW bersama dengan Abu Bakar Rasulullah telah mengadakan risikan satu perkara yang menarik sedang Nabi berjalan tu uh, Nabi tengok ada seorang tua Lalu Nabi cakap dengan orang tua tu, macam mana ya? Ada temu orang tak gini gini gini. Orang tua tu kata, aku tak boleh bagi tahu hal kamu kepada kamu melainkan kamu bagi tahu kepada hal aku. Uh, kepada hal kamu dulu. Nabi sallam kata, okey, kalau begitu aku akan bagi tahu hal kamu tapi kamu kena bagi tahu lah dulu. Dia pun ceritalah dia kata kalau ikutnya ada orang uh, daripada Yasri akan datang duduk kian-kian dekat gini-gini kalau ada ni datang orang Mekah dekatnya mengiam-giam-giam duduknya mengiam-giam bila Nabi dapat begitu Nabi kata oh, begitu hmm. lalu dia pun tanya Nabi kamu ni siapa daripada mana Nabi kata daripada air dia kata daripada air daripada air oh ya daripada air boleh jadi dengan maksud daripada sebelah pantai boleh jadi daripada kolang air itu boleh jadi macam-macam tafsiran tapi Nabi tak dusta Nabi tak dusta ini dipanggil tauriah dan juga cara strategi perang bila Nabi SAW dapat maklumat tentang orang kafir Quraish tu Nabi juga telah hantar wakil lagi nak cari maklumat macam mana lagi jadi Nabi dapatkan maklumat akhirnya Nabi telah dapat dua orang yang pernah menjadi hamba kepada Abu Sufyan. Ha, Nabi orang Islam ni bila dah dapat takat ni ni pukul dia macam-macam. Ha, Nabi kata bila Nabi tengok Nabi kata jangan pukul. Ha, ini hikmah. Ini cara Nabi jangan pukul. Kamu bila dia cakap benar kamu pukul. Bila dia cakap bohong kamu biarkan. Akhirnya Nabi duduk ajak kepada kedua-duanya dan Nabi pun cakap lah dengan kedua-duanya... Dengan tarah orang yang bukanlah... Tinggi sangat pengetahuan masa tu... Nabi tanya soalan yang cukup mudah... Nabi kata... E, bilangan mereka berapa orang? Sebab bila ada tentera ni... Dia nak tahu bilangan musuh... Mereka kata saya tak tahu... Okeylah lah... Sebab mungkin tak ada maklumat... Tengok ramah gitu... Banyak gitu... Tuan-tuan tahu... Akhirnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tanya, "Kalau setiap hari lah semelih huta tu apa ekor?" Dia kata kadang-kadang 9 kadang-kadang sepuluh -kadang Maka Nabi kata kalau begitu jumlah mereka ni antara 900 ke seribu orang Sebab atas ekor lebih kurang 100 orang boleh makan Baik Rasulullah tanya juga dia siapa hak yang mengenal orang-orang besar kurih yang ada Mereka jawab Utbah bin Syaibah Abu Al-Bakhtari Hakim bin Hizam Naufa bin Khalid Al-Haris bin Amir Ta'imah ibn Adi An-Nadir ibn Haris Zama'ah ibn Aswa Abu Jahal bin Hisham Umayyah bin Khalaf Dia sebut nama-nama lagi lah oh, Nabi tahu ini Antara pembesar-pembesar Quraish Yang terkenal Penentangan kepada Islam Kecuali seorang dua sahaja Tuan-tuan dekat nak dalam keadaan seperti itu turun hujan hujan ni turun dua jenis kepada orang kafir kurir lembak dengan selebak jadi mereka pun rasa takut kepada orang Islam sikit yang ini kata para ulama dia akan menjadi bertambah teguh keyakinan dan mereka tenang hati dan semakin kental dan semangat serta kuat daripada itu itu bezanya kemudian Rasulullah SAW pun turun dekat dengan badar waktu malam dia sampai dekat gelap, dia sampai kat badar bila sampai kat badar Nabi pun kata kita tentu Islam duduk sinilah tiba-tiba seorang sahabat bernama Al-Khabbat Ibn Al-Munzir dia ni orang yang ada sikit pengalaman berkenaan perang dia kata Ya Rasulullah Amanzilan Anzalakahum Allah Amhuwal Harbu Warayu Wal Makidah Nabi jawab bal hal harbu wa ra'i wal makidah. Ya salah adakah tempat ni yang Allah turunkan kepada kamu? Lokasi inilah yang dipilih atau ni sebagai perang strategi dan juga uh, apa yang kita kata tipu helah. Maka Nabi kata ni perang tipu helah dan strategi. Lalu dia cadangkan kalau boleh kita jangan duduk sini. Kita kena duduk di tempat banyak air ada. Kemudian kita duduk depan air itu musuh kita tak dapat air kita dapat air kita dahaga kita boleh minum sebab air ni penting maka nabi pun setuju lalu pindahlah ke tempat tersebut dalam keadaan seperti itu sahabat-sahabat fikir untuk nabi mereka pun akhirnya bina satu aris aris ni maknanya kita kata uh, macam pondok kecil untuk nabi ya ini juga cadangan daripada Sa'id bin Abi Waqqas akhirnya tempat itu dikatakan sekarang telah dibina masjid namanya Masjid Badar Al-Kubra besar masjid itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tak duduk saja tapi Rasulullah tu susung atur tentera dia Ha, dan Rasulullah SAW beri semangat kepada tentera Islam selepas dia doa kepada Tuhan dengan sungguh-sungguh dia raya dia bagi tahu kepada tentera Islam tempat ni matinya Abu Jahab tempat ni matinya Utbah tempat ni matinya Syaibah tempat ni matinya Rabi'ah ah. dia tunjuk beberapa orang besar kata sahabat yang mengikuti dia kata wallahi tempat yang Nabi tunjuk itulah tempat yang berlaku kematian luar biasa dan dikatakan ketika itulah tentera Islam bertambah kuat malam itu malam 17 Ramadan jatuh pada malam Jumaat 2 Hijrah Rasulullah SAW telah keluar uh, pada lapang atau 12 Ramadhan bulan yang sama mana nak situ tu baik orang kafir Quraish ni walaupun mereka tu sebenarnya mereka berpecah dah sama-sama mereka ni hati mereka tu Hakim bin Hizan kata tarik balik lah ni gini gini jadi kata orang tak berapa bersemangat walaupun mereka terpaksa pergi perang tapi mereka tak berapa bersemangat akhirnya uh, dikatakan Dah, uh, pagi Masing-masing Berhadapan antara tentera Islam Dengan tentera musuh Nak perang pada pagi uh, 17 Ramadhan Pada pagi Jumaat itu uh, Kedua-duanya Menzahirkan diri masing-masing Nabi nombor satu sekali Apa Nabi buat? Nabi susun tentera Islam Nabi susun ikut barisan semua Salah seorang tentera Islam bernama Sawak Ibn Ghaziyah Sawak ni Dia duduk depan sikit Bila depan tu Nabi ambil sugi dia Nabi cocoh perut dia Belakang Dia tengok Nabi berubah muka dia Nabi kata kamu Sakit ke sakit Kamu nak balas ke Nabi kata tanya dia Dia kata nak balas ya Rasulullah sekali ni saya nak balas bila dengar macam itu Rasulullah SAW pun keluarkan bajunya dan nampak perut baginda Nabi pun angkat balaslah dia pun terus peluk Rasulullah dia cium dia kata wahai Rasulullah sebenarnya aku nak mungkin kalau inilah kali terakhir aku hidup maka yang terakhir sekali aku dalam hidup ini dapat bersentuhan kulitku dengan kulitmu ya Rasulullah dan Rasulullah doakan kebaikan kepada Sawad Ibn Raziyah radhiyallahu an. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah, Nabi ini beri arahan macam-macam arahan yang Nabi beri sedangkan orang kafir Quraisy ni uh, juga beri arahan dan Abu Jahal angkat tangan dan berdoa. Allahumma innahu akta ana lirahim wasaffaha aba ana wa ka wa saffaha ali wa saffara aba ana fa ahnihil ghadah lebih kurang maksudnya ya Allah Muhammad ni dia tak ada benda lain kecuali datang dia memecah memutuskan hubungan persaudaraan kami anak beranak putus hubungan dengan agama dia dia mengkafirkan nenek moyang dia mengkafir dia dia mengkafirkan uh, nenek moyang kami membodohkan tuhan-tuhan kami semua hancurlah dia uh, Abu Jahal pun doa Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah akhirnya selepas berhadapan orang kafir Quraisy pun dia begitu semangat dia keluar tiga orang tiga orang orang kafir Quraisy dia keluar sebelum daripada dia nak keluar tu bila berdepan ni ada seorang orang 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 kafir Quraisy terkena dengan brutal lah something namanya al aswad ibn abdul asa al makhzumi al aswad ibn abdul asa al makhzumi dia memang terkena dengan jahat something dia perangai pun kasar dia kata aku berjanji kepada Allah Bahawa aku nak minum air di kolam tu Dia pun pergi Belum sampai Hamzah terus tetak dia Dengan kaki dia Dia heret Dekat nak sampai terus dipancung Dia mati Itu orang yang pertama mati Dalam perang badar Iaitu uh, Antara orang yang hebat Di kalangan orang kafir Quraisy, Iaitu Al-Aswad Ibn Abdul Asad Al-Makhzumi tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah kemudian bila keadaan macam itu maka tiga orang kafir Quraisy telah keluar tiga orang ni hebat-hebat belaka iaitu Uthbah dan saudara dia Syaibah serta anaknya Rabi'ah uh, uh, apa ni Al-Wali uh, dua saudara seorang anak uh, Utbah dengan Syaibah ni dua-duanya bin Rabi'ah al-Walid anak kepada Utbah. Ini orang bangsawan Mekah Dia keluar. Bila keluar ni dia berhadap ni dia panggil orang Islam, "Eh, mari siapa dia nak berlawan dengan kami." Maka tiga orang Ansar keluar. Orang Ansar keluar itu Auf bin Mu'az, seorang Abdullah bin Rawahah dan juga adalah Al-Haris. Uh, Muaz bin Haris uh, orang Ansar keluar Aus Muaz dengan seorang lagi Abdullah keluar dia tengok dia kata ni siapa kami tak kenal kamu dia kata kami ni orang Ansar orang Madinah okay. dia kata tak nak kalau macam tu kami tak nak kami nak biarlah orang yang kami kenal daripada keturunan kami daripada keluarga kami daripada Mekah daripada Mekah dulu maka nabi pun perintah Hamzah Abu Ubaidah ibin Al Haris dan juga Sayyidina Ali sebab nabi nak kalau boleh perlawanan tu biar umur tu lebih kurang sama yang paling tua Abu Ubaidah maka dia bertembung dengan Uthbah Hamzah dia bertemu dengan Sa'ibah Sayyidina Ali sendiri bertemu dengan Al Walid mana Al Walid ni orang muda Ali pun orang muda jadi perlawan Hamzah dengan Sayyidina Ali ni dua-dua ni mudah dia dapat mengalahkan Syaibah dan juga Al-Wali hmm? sekejap je rebah mati kena pacung kena bunuh tapi Abu Ubaidah dua-dua sama luka bila sama luka akhirnya Hamzah dengan Sayyidina Ali pergi bantu dia bantu matilah utbah dan Hamzah ni Abu Ubaidah Al-Haris ini cedera parah cedera parah Masa perang tu mungkin dia banyak berehat lah tu. Dalam perjalanan pulang Lebih kurang 3 hari ataupun 4 hari Masa tu sebelum Sampai kota Madinah Sampai di satu kawasan Namanya Safra Dia pun mati Jadi kata para ulama' 13 orang mati di badar Seorang mati dalam perjalanan Jadi jumlahnya 3-14 orang tentera Islam Meninggal dunia mati syahid Akhirnya Bila dah Tiga orang tumbang Utbah Syaibah Dan juga Al-Wali Menyebabkan Orang kafir Quraish pun Mula serang Tentu Islam tahan Serang dia tahan Tahan, tahan. Masa tu Dia orang Islam sebut kalimah satu je Ahad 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 Jangan faham hari Ahad Bukan Maknanya Qul huwallahu ahad Tuhan tu esa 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 bila perang ni tentu Islam boleh bertahan dan menang Alhamdulillah banyak orang kafir terkobang mati jadi Nabi sendiri pun mula menyusung pasukan dan Nabi ni satu benda dia tak tinggal doa kat Tuhan Ya Allah, berilah janjimu. Ya Allah, tolonglah. Ya Allah, laksanakanlah apa kau janjikan. Dia rayu bantuan daripada Allah dan kemuncak Nabi doa Nabi kata Allahumma intahlik hazihil isabatu lantuk mbak abadah Ya Allah jika sekiranya kamu hancurlah puak ni ataupun puak ni kena hancur maka jangan harap atas muka bumi kamu akan disembah lagi Rasulullah SAW pasrah betul-betul saya nak akak tangan doa ni dalam keadaan seperti itu Abu Bakar kata hasbuk cukuplah Ya Rasulullah Allah tidak akan mengabaikan apa yang kamu hajatkan itu tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah dalam perang ini satu perkara yang cukup luar biasa Allah beri sabit kepada hati orang yang beriman di mana Allah wahyukan kepada mereka bahawa Allah nyatakan anni ma'akum fasabbitul lazina amanu Saulki fi kulubihim fi kulubil ladzina kafaru sehingga Allah campakkan dalam hati orang-orang kafir ini rasa takut dan disuruh fadribu fawqal anad wadribu minhum kullabanan ha, maknanya Allah wahyu pada malaikat sampai tahap tu dan inilah satu peperangan yang luar biasa bila mana kita minta dengan Tuhan bantuan yang tak dapat ditengok dikelih oleh mata manusia Firman Allah Ta'ala Istastaghi suna rabbakum Fastajab lakum Anni mumittukum Bi alfim minal malaikati Murtifin Tak kala kamu memohon Kepada Tuhan kamu Bahawa dialah yang Memperkenankan doa kamu Allah lah yang perkenankan Dan Allah kata sesungguhnya Aku akan batu kamu Dengan harta 3,000 Para malaikat yang datang beriring-iringan berpuak-puak pas satu-satu badan ni tuan-tuan sebelah kanan sana tu ada bukit dan bukit satu tu dia capur antara batu dengan pasir dikatakan daripada bukit itulah turunnya para malaikat dan bila malaikat turun ni Nabi berkata kepada para sahabatnya terimalah berita gembira Hai Abu Bakar Jibril datang melalui denai-denai yang penuh berdebu Dia masuk lalu dalam keadaan itu Ini berdasarkan riwayat Ibn Ishaq Dan disebut bantuan Allah sampai kepadamu Inilah Jibril yang telah memegang tali pengkang kuda Seraya memacunya di, di atas denai-denai Masa itulah kita tengok keluar biasa Tuan-tuan Rasulullah SAW akhirnya mengarahkan tentera Islam serang balik mulakan mengasak diberitahu bahawa uh, minta doa ke Allah sabar dan jangan berundur masa itulah kalau kita tengok Nabi janjikan dengan syurga sebagaimana janji Allah seorang sahabat bernama Umair Umair ibn Al-Hammam berkata eloklah eloklah Bahin... Bahin... bila dengar Nabi kata bersegeralah kamu berjuang untuk menuju ke syurga yang luasnya langit dan bumi terus dia kata bakhin bakhin lalu beliau mengharapkan syurga Allah Ta'ala ada kata di tengah makam buah-buah kema dia kata hidup ni lama panjang sangat dia campak dan dia terus berjuang akhirnya dia mati syahid sama juga dengan seorang sahabat lagi bernama Auf ibn Al-Haris ibn Afra bertanya Ya Rasulullah Apakah yang membuatkan Allah tersenyum? Jawab Rasulullah SAW apabila hambanya menerjah masuk ke barisan musuh tanpa memakai baju besi. Lantas dengan segera ditanggalkan baju besinya lalu dicampakkannya dan dia menyambar pedang dan dia berjuang dengan sungguh-sungguhnya. Akhirnya dia juga terkorban. Begitulah Rasulullah SAW mengarahkan pasukannya lawang betul-betul masa itulah Allah tunjukkan sebagaimana permannya sayuh zamul jamu wa luna dubur kumpulan mereka yang satu itu tetap akan dikalahkan dan mereka pula lari lintang pukang ke belakang tentu Islam ni bermati-mati yang lawang ni masa itulah kita tengok kehebatan tentu Islam masa itulah cerita-cerita pelik berlaku datangnya bantuan daripada malaikat sebagai contoh bila mana Ibnu Sa'ad telah menceritakan uh, tak kala uh, Ibnu Abbas berkata ketika seorang lelaki daripada kalangan tentera Islam mengasak kepada seorang lelaki kurish di hadapannya tiba-tiba terdengar bunyi pukulang rotang di atasnya serta suara seorang pahlawan berkata ayuh maju haizum sebut begitu. Kemudian lihatnya orang musyrik yang berada di hadapannya. Lelaki Ansar pernah cerita bantuan datang daripada langit bila cerita kat Allah. Allah kata itulah bantuan daripada malaikat langit yang ketiga datang. Abu Dawud al-Mazini rahimahullah radhiyallahu anhu kata aku sedang mengikori seorang lelaki musyrik dan nak bunuh tiba-tiba aku tengok kepalanya terjatuh sedangkan pedang aku belum lagi aku dibas seorang sahabat bernama Ansar daripada kalangan orang Ansar bernama Al-Abbas bin uh, membawa Abu uh, Al-Abbas bin Abdul Muttalib untuk tawanan tapi Abbas kata bukan dia yang tawan aku ada seorang lelaki yang kepala dia botak di tepi kepalanya dengan rupa yang amat tampang naik kuda Kuda tu jenis berbelang-belang bertompok-tompok kuda tu hitam dan putih. Dan aku tak pernah tengok tentera di kalangan tentera Islam sepertinya. Lalu orang angsa berkata, Saya lah orang yang menawannya. Rasulullah SAW mengatakan, Dianlah kamu mm, di, telah ditolong oleh Allah melalui malaikat. Cerita malaikat tolong memang jelas yang amat sangat dalam peperangan uh, badar ini. Sidang penonton yang dirahmati Allah, bukan semata-mata seperti itu iblis juga telah melarikan diri iblis pun rasa takut yang iblis masa tu dia berupa seperti surakah bin Malik al-junsyum bila dia tengok tentera Islam macam tu dia telah lari dan disambar sehingga dia tolak dada al-haris al-haris tercampak dan orang tanya munna ke mana dan kau juga kata kau ada pelindung ada kekuatan maka dia jawab inni ara ma la tarau inni akhafullaha rabbul alamin aku tengok apa yang kamu tak tengok aku takut kepada Allah yang uh, menjadi tuhan sekalian alam jadi dia pun lari dan dia tak berani dah nak lawan dengan musuh tu dia mengaku kalah itulah syaitan iblis Kekalahan ini menyebabkan orang kafir Quraisy telah uh, terkena yang kita panggil sebagai pukulan KO lah dengan uh, ramai yang mati masa tu. Saat begitu Abu Jahal cuba bertahan. Ah uh, beri semangat balik. Dia kata tak patut memang Surakah ni pembelok. Dia kata Utbah, Syaibah dan Al-Walid ni terlalu gopuh sangat. Uh, dia kata demi Lata dan Uzza kita mesti lawang kita kena menang dan macam-macam janji dia tapi akhirnya dia sendiri pun terbunuh caranya cukup hebat Abdurrahman bin Auf telah menceritakan masa tengah gawat itu datang seorang lelaki uh, bisik kat saya anak muda uh, iaitu Muawiz uh, dia kata uh, Pak Cik mana dia Abu Jahan lepas tu sebelah lagi ada anak muda tanya Pak Cik mana Abu Jahan Kebetulan aku tengok Abu Jahal aku tunjuk itu Datah kudanya dengan gahnya Dua-dua tu datang dan tikang Abu Jahal Rebah dia Akhirnya tinggal nyawa-nyawa ikan Seorang tu bila dalam keadaan macam itu Anak Abu Jahal bernama Ikrimah Yang selepas Pembukaan kota Mekah Dia masuk Islam Ikrimah ni terus tetap budak ni Sampai tangan dia ni putuh Tinggalnya tinggal kulit je Dan dia pun cabut kulit dia Dua-dua ni mengadu kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyatakan dia yang bunuh Nabi, ini bunuh Abu Jahal. Nabi kata tunjuk pedang masing-masing. Tunjuk Nabi tengok ni Nabi kata sebenarnya kamu berdua yang bunuh. Abdullah bin Mas'ud kebetulan dia tengok Abu Jahal tengah nyawu-nyawu ikan dia pun pergi dekat Abu Jahal dan dia pun cakap ni kata takkanlah orang yang macam mu rendah dulu boleh nak nak bunuh aku dan Abdullah bin Mas'ud terpenggal leher dia dan campakkan kepala dia dan di situlah matinya Abu Jahal maka bila sampai kepada Nabi Nabi SAW menyatakan Abu Jahlin Fir'aun um Hazihil Ummah Abu Jahal ni adalah pemimpin kepada Fir'aun um kepada umat ini ada satu kisah yang cukup menarik yang disebut oleh uh, Ibn Qayyim dalam kitabnya Ar-Ruh dia cerita ada beberapa sahabat Nabi yang selepas beberapa tahun datang ke badar bila datang ke badar tiba-tiba dia nampak satu petang tu macam seorang lelaki yang keluar daripada kubur meraung dengan keadaan rambutnya berapi dan minta tolong dan datang yang belakang menyembang kembali dan berita itu disampaikan oleh Rasulullah Sallallahu Rasulullah kata itulah Abu Jahal Firaun kepada umat ini wallahu a'lam tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah tanda-tanda uh, keimanan yang hebat dalam peperangan ini jelas, sebagaimana kita telah cerita kisah Umair Ibn Al-Hammam dan Auf Ibn al haris yang mana kedua-duanya sanggup tinggal makanan, yang ini sanggup buang baju besi dia lawang sampai akhirnya musuh uh, kalah dan cacar merbah semua sekali antara peristiwa yang cukup menarik Uh, dalam peristiwa ini banyaklah kisah-kisah yang kita kata uh, dahsyat yang berlaku uh, berlakulah kepada Umayyah bin Khalaf ini uh, caranya dalam kitab Zad Al-Ma'ad menceritakan Abdurrahman bin Auf berkata kepada Umayyah rebahkan dirimu lalu Umayyah pun rebahkan dirinya Lantas Abdurrahman merebahkan dirinya di atas Umayyah Tetapi mereka telah memukulnya dengan pedang daripada bahagian bawah Hingga berjaya membunuhnya Sebahagian pukulan itu mengenai kaki Abdurrahman bin Awf Ini kawang asalnya okay. Umar ibn Al-Khattab dalam perang Badar ni Mereka kata Umar ini telah bunuh bapa saudara sebelah ibunya Iaitu Al-As ibn Hisham Abu Bakar Siddiq juga memanggil anaknya Abdurrahman yang ketika itu masih di pihak musyrikin. Tapi tak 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 dibunuhlah. Ha lalu Abdurrahman dia tak ada apa yang tinggal kecuali senjata dan hulu kapak dan pedang yang membunuh serak-serak ubang dia. Cerita seperti ini uh, menarik banyak yang berlaku. Salah seorangnya namanya Ukaishah ibni Mihsan. Ukaishah ibni Mihsan ni dia perang pat patah pedang dia menyebabkan dia pergi ke Rasulullah SAW Rasulullah SAW pun kata uh, ambillah pelepah tamar maka dia ambil lalu Nabi doa akhirnya daripada pelepah tu jadi pedang dan dia perang dan dia hanya mematahkan pedang tu bila berlaku peperangan sesama Islam selepas zaman Sayyidina Ali radhiyallahu anhu... maknanya di situ juga sebahagian daripada uh, mukjizat yang berlaku Hadirin hadirat muslimin muslimat yang dirahmati Allah uh, Bila dah mati ni Lalu orang-orang kafir kuris ni dihimpung di satu tempat Lalu diletakkan dalam perigi lama yang dipanggil sebagai kalib Digali lubang uh, Dan diseret Rasulullah tengok muka Tengok anak dia Tengok keadaan ni Rasulullah berkata Rasulullah pun tengok jiwa berusia salam kadang-kadang dia sedih tapi tengok bila kupu semua nabi kata kepada orang kafir Quraish hal wajatum ma wa'ada rabbukum haqqa inna wajadna ma wa'adana rabbuna haqqa apakah kamu dapati apa yang uh, tuhan kamu janjikan kepada kamu itu benar sesungguhnya kami dapati apa yang tuhan janji kepada kami adalah benar dalam peperangan tersebut, 14 orang tentu Islam telah mati syahid di mana 6 orang daripada kumpulan muhajirin dan 8 orang daripada kalangan ansar orang kafir kuris pula 70 orang yang telah mati terbunuh dan 70 orang lagi telah menjadi tawanan perang jadi inilah peperangan yang kita katakan cukup hebat dan peperangan tersebut juga kita dapati bahawa Allah memberi kemenangan yang utama yang saya sebut dalam tujuh 17 Ramadan ni adalah satu yang saya katakan sebagai permulaan tamadun insani dengan turunnya al-Quran yang kedua kebenaran telah dimenangkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala melalui peperangan Badar Al Kubra. Mekah telah terima berita kekalahan ini dengan cukup amat tragis ialah orang-orang besar mati dan seumpamanya Abu Lahab sendiri bila dengar berita macam ini orang tukang bawa tu dia pergi tampar orang tu dia tak boleh terima dan dikatakan selepas beberapa ketika Abu Lahab meninggal dunia dek kerana kesedihan mendengar berita tersebut sedangkan di sebelah pihak orang Islam uh, mereka ni suka sangat dan mereka sambut dengan gembira dengan kesyukuran atas kemenangan dalam peperangan Badar ini. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah, perang Badar ni bagi kami kalau kita tengok betul-betul adalah nuktah perubahan pertama tentera Islam dan Islam yang akhirnya daripada situlah memberi satu semangat kenegaraan hubbul watan sementara lagi cinta pada Rasul dan kepada Islam sebagai tahap puncak yang luar biasa dan di situlah sebuah negara Islam Madinah gah yang dipimpin oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang membawa cahaya tamadun Islam yang unggul yang tak pernah berlaku dalam sejarah peradaban manusia sebelumnya dan selepasnya. Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam telah uh, menjadikan uh, peperangan tersebut uh, satu sumah, satu gambaran berita yang baik kepada umat Islam yang telah diketahui oleh orang lain. Mudah-mudahan sedikit tazkirah berkenaan perang badar yang mungkin kita boleh ambil banyak lagi intipati kesahan-kesahan dan cerita-cerita ini akan memberi satu kefahaman yang baik kepada kita sebab itu saya syurkan rajin-rajinlah kita uh, rojok tentang peperangan Rasulullah SAW tentang kehidupan Nabi sebab sahabat menyatakan Alamna awla dana razwayat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kama allamna hum suratan minal Quran atau kama kami mengajar anak-anak kami tentang peperangan Rasulullah SAW ini sama seperti mana kami mengajar mereka berkenaan dengan peperangan apa surah dalam Al-Quranul Al Karim ini pentingnya kita mengkaji sirah Nabi SAW untuk mendapat Uh, jawapan yang lengkap tentang peperangan Badar tuan-tuan boleh rojak dalam banyak buku seperti Ibn Hisham seperti Ibn Qasih termasuk juga kitab moden seperti Ar-Rahiq Al-Makhtum dan juga kitab-kitab yang lain mudah-mudahan Allah beri kepada kita kefahaman yang baik dan kita mengambil semangat 17 Ramadhan ini sebagai noktah kebaikan dalam kehidupan kita. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma faqihna fid-din, allimna at-ta'wil, Allahumma ij'alna minal ladzina tamayyunul qawla fa-ittabiun as-sana. Wassallallahu 'ala sayyidina Muhammadin wa 'ala alihi wasahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.